Negeri Sembilan. Dia tukar-tukar. Ha, macam Kak Ramlah Ram akan nyanyi lagu Negeri Sembilan. Nana lagu Johor kan. Ha, macam tu lah. Kita tukar-tukar. Ha, BBPM pun ada. Kursi ada. Kursi. Ada kursi. Kursi. Ha? Nampak ada kerusi tapi kerusi jauh. Tak nampak lah, nak baca komen korang ya. Oh, kat sini saja. Nanti Nana nak buat apa tu? Nak buat apa? Ada show lah sayang. Okay. Alhamdulillah dengan ceritanya penuh orang kat depan tu. Baguslah. Ya. Bagus, nanti jangan lupa sorak kuat-kuat untuk Nana, okey? Bestnya nak dengar nyanyi lagu. Hari ini Zen Johor, nyanyi lagu-lagu Ghazal, kan? Okey, baju daripada Abang Mr. Eri Azri, Lumie. Lumie Concept. Dan makeup by Aida G. Okay. Thank you. Sekarang kita dekat backstage. Hello Anas, propa je standby 5 minit. Sudahlah, saja tu nak suruh orang follow dia lah tu. Okay, semua follow Al Anas Osman. Kesian kita tak ada kursi ni ha. Tak apalah, tak apalah. Okey je. Okey. Sekarang ni Nana ada dekat backstage dekat apa nama jabatan dia? Jabatan penyiaran Johor. Tak apalah, tunggu Negeri Sembilan, show Negeri Sembilan. Betul. Arjuna cinta putri Len. Ah, macam nak start lah. Dia reset dah? Ada. Okay. Tak boleh. Motor belum sampai lah. Panjang kita. Saya dah sampai dah sejam lepas. Ici. Saya ada kursi lah. Apa? Kursi dia kursi hitam tu ke? Yang ada kat lah. Oh, satu lah. Kursi apa yang thank you. Bench ada bench? Bench? Bench. Bench ni boleh tolak ke depan ke? Tak larat lah. Kita kan wanita. Oh, bola eh. Okay, good luck lah korang. Kedah lawan apa nak? Kedah eh? Lawan apa tu? Okay, Nana perform untuk konsert Gema Budaya. Okay, ramai yang tanya nak nikah ke? Bukan. Nak perform. Thank you, thank you everyone. Kedah lawan Perak. Okay, semua follow Nazrilism. Biasalah dia orang kan, kita bagilah follower. Wow. Terima kasih. Ni lah Abang Mael. Abang Mael tak nak. Abang Mael tak nak. Kita nak glamour. Thank you. Kedah lawan Perak. Chaim. Chaim. How are you, Chaim? Miss you. Okay, jangan gaduh. Sayang. Jangan gaduh bersayang. Biasalah diorang ni ayam pun dah berebut. Faham lah. Okay, ha, baru okay dah duduk kan? So, kita sebelum nyanyi, kita kena banyak bercakap. Okay, banyak bercakap supaya kita ada suara. Warm up. Walau kita tak nyanyi, kita kena banyak bercakap. So, untuk bercakap, so Kak Nana kena bercakap dengan semua follower Kak Nana. Sebab nak bercakap dengan dia orang. Tak ada story dia nak cerita. Banyak sangat story cerita. So, kita borak lah dengan. Kita borak sesama.